Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Pemimpin kerajaan perlu berwaspada dengan amaran Presiden PAS Abdul Hadi Awang bahawa kerajaan perpaduan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim bakal tumbang. Veteran UMNO Syahril Samad berkata ini kerana PAS juga merupakan pencetus kepada kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan PH pimpinan Dr. Mahathir Mohamad. Jatuhnya PH, naiklah kerajaan PN, pencetusnya ialah PAS. Sekarang sekali lagi PAS memulakan langkah untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan dan menaikkan kembali sebuah kerajaan tajaan PAS. Sekali dah berjaya, kali kedua cuba lagi. Hadi sudah beri amaran awal Mac 2023. Tunggu dan lihat, katanya dalam satu hantaran di Facebooknya hari ini. Pada 1 Mac lalu, Presiden PAS itu dilaporkan menjangkakan kerajaan hari ini yang diterajui Anwar akan tumbang tidak lama lagi. Bagaimanapun, Abdul Hadi tidak menyebut berdasarkan apa jangkaannya itu dibuat. Orang tanya bila berlaku ini ramalan insya Allah akan berlaku dalam masa terdekat, kata Hadi. Mengulas lanjut, Syahril turut mengimbau bibit kejatuhan kerajaan PH selepas pertemuan pimpinan PAS itu dengan Mahathir. Katanya ketika pilihan raya kecil PRK Dun Semenyi pada Februari 2019, Hadi telah berjumpa Mahathir yang ketika itu Perdana Menteri PH. Selepas dua perjumpaan dengan Mahathir, Presiden PAS itu mengeluarkan kenyataan menyokong bekas pengerusi pejuang itu sebagai Perdana Menteri sehingga hujung penggal Parlimen ke-14. Kemudian, enam ahli Parlimen BN telah, tanpa pengetahuan UMNO, juga mengisytiharkan sokongan yang sama kepada Mahathir. Kenyataan mereka ini dibuat sebelum PRK Parlimen Tanjung Piai. Kedua-dua pengisytiharan sokongan ini adalah petanda pelaksanaan langkah Sheraton di mana PAS dan sekelompok ahli parlimen UMNO BN menyokong Mahathir sebagai Perdana Menteri, katanya. Terima kasih.